field itu cocok kan sini. Ayo pada nyok lah, nyok lah. Field tuh lah nyok lah, nyok lah. Sama rambai cek ini. Penyia, Yusuf, Herling, dia. Lagi sejun, pasirnya. Mula saping lah, utam tabi, mungan. Ini, mungan. Ini, mungan. Mula sahan, mungan. Field tuh lagi, mungan. Lagi, ula. Kulila. Nak jom mula phone, mesti game tu berapa ingat lagi. Game one jono, lelaki. Nah, mesti ya, kita dah. Yang kelima sila yang ni.